Okey, yang ini saya nak tunjuk cara nak setting email menggunakan Mozilla Thunderbird. Saya dah install. Buka Mozilla Thunderbird. Your full name, type nama pula. Email address dan password@lah.im.edu.my. Password. Password saya lupa. Lupa password. Aduh. Password. Configure manually. Okay, manually. Configure manually. IMAP. Server name. IMAP. Hostname live. Port 993. Hostname Outlook TLS nombor password auto dekat. Sebab auto dulu outgoing pun sama, cuma port dia adalah 993 dan auto username. Ok, retest tengok. Ni kalau tak lepas kemungkinan password lah salah. Saya nak check password saya sekejap. Ok, ini setting untuk Thunderbird. Kita buat secara manual. Masukkan kita punya email address, password, buat remember lah. Lepas tu ni punya manual dia. Incoming server kita buat IMAP. Hostname dia yang kita dah copy paste saja lah. Yang ni. Yang ni. Lepas tu port 993. Connection security TLS. Bawah tu nombor password, username sama lah username kita. Yang bawah tu pun lebih, bukan lebih kurang, exactly sama. Sebab tengok setting yang daripada situ memang dia bagi sama. Alah Farizal ni. Sekejap eh. Lepas tu kita retest. Bila retest, dia keluar hijau ni, maknanya betul lah tu. Lagi tak keluar hijau, merahnya sama ada setting kat ni salah ataupun password kita salah. So, done. Look at calendars. So, saya enlarge. Yang ni, tu. Masuk lah tu. Okay, saya tutup eh. Finish. Finish. Use Thunderbird tak nak. Tak payah. Saya tak nak buat. Saya tak nak buat default. Alphorm tak payah. Skip. Saya skip sini. Okay. Ini interface jika kita menggunakan Mozilla Thunderbird. Dia ada tab browsing ni. Okay, untuk kita customkan kita punya email ni kemudian lah. Sebab ni saya nak tengok connection menggunakan email client iaitu Mozilla Thunderbird. Mozilla Thunderbird ni open source, dia free. So kalau kita nak guna untuk Windows boleh, Linux boleh, kalau tak silap macOS pun boleh sebab dia open source kan. Okay, boleh cuba. So terpulang nak guna Microsoft Outlook boleh, Mozilla Thunderbird boleh, ataupun email client yang lain pun boleh. As long kita punya setting yang ini tadi follow lah, follow macam ni, follow macam ni, then password, password yang betul. Okay, good luck.